apa? Apa? Oh, Wednesday ni. Okey okey okey. Wednesday okey. Okey, saya Syafiq Khamis mewakili dari kumpulan Clutch. Okey, jangan lupa datang beramai-ramai ke UTCC 27 April ni dalam acara Band SD Live. Okey? Turun, jangan tak turun. Habis kau tak tahu nak turun. Kau jalan. Macam mana ni masuk?